yang ni eh. Hello, saya hello, saya Nifko dari jabatan operasi syarikat Swift Holish. Cakap kau tak lancar lah lagi sekali. Tring tring. Hello, saya Nicole dari jabatan jabatan operasi. Ya, boleh saya tak lancar. Hello, tak lancar. Tring tring. Hello, saya Nicole dari jabatan logistik operasi, jabatan operasi syarikat. Lagi sekali. Tring tring. Apa-apa. Hello, saya Nicole dari jabatan operasi Swift Holish. Boleh saya dapatkan nama dan nombor telefon? Nama saya Steven dari syarikat ABC. Nombor telefon saya 013-692-8372. Minta maaf, boleh ulang? Saya kata tadi nama saya Steven dari syarikat ABC. Nombor telefon saya 013-692-8372. Terima kasih. Nama tuan Steven dari syarikat ABC, nombor telefon 013-692-8372. Adakah ini betul? Ya, betul. Okey, bagus. Terima kasih.